Okey, salam sejahtera dan selamat pagi. Pada pagi ini saya telah mengemukakan soalan pertama tentang cadangan kerajaan untuk mewujudkan kereta nasional ketiga. Dan ianya telah pun dijawab oleh Yang Amat Berhormat Tun Dr. Mahathir Perdana Menteri Malaysia. Daripada jawapan yang telah diberikan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, ada beberapa perkara yang saya nak ulas di sini. Yang pertama ialah, kita sedar seperti mana yang dikatakan oleh Perdana Menteri, industri otomotif itu sangat penting dalam menjana pekerjaan kepada rakyat Malaysia. Itu kita setuju. Dan kalau kita nak mempertingkatkan tahap kejuruteraan rakyat Malaysia ataupun kita nak lebih ramai yang dapat menguasai ilmu kejuruteraan dalam khususnya dalam bidang otomotif, itu adalah satu perkara yang kita tak dapat nafikan. Itu saya setuju. Tetapi daripada jawapan susulan daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, ada beberapa perkara yang saya rasa kita kena mengulas dengan lebih lanjut. Yang pertamanya, apabila disebut tentang cadangan untuk mewujudkan kereta nasional ketiga, salah satu faktor yang kita kena lihat ialah kita kena melihat sejauh manakah kereta nasional pertama itu telah membawa impak kepada rakyat Malaysia. Saya tadi selepas mendengar jawapan daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, saya tengok balik handset yang telah diucapkan oleh pemimpin-pemimpin yang sekarang dalam Pakatan Harapan, dulu sebagai pembangkang. Rata-rata saya nak buat kesimpulan bahawa apa yang mereka katakan pada hari ini, saya setuju 100%. Kekhawatiran mereka itu tidak boleh kerana mereka jadi kerajaan baru, mereka tidak mengendahkan apa yang telah disuarakan sebelumnya. Jadi pada hari ini saya nak mengulangi berapa pandangan saya secara peribadi. Yang pertama, iktibar perlu diambil daripada pengajaran Proton. Kerana kita tahu, saya dapat satu angka di mana satu kenyataan yang pernah dibuat oleh menteri berkenaan pada tahun 2016, selama ini Proton telah diberi RM13.9 bilion dalam bentuk bantuan. Itu adalah bantuan sahaja. Dan kalau menurut Kini Beast, seorang editor, bekas editor namanya P. Gunasegaram, telah membuat satu analisa di mana sejak diperkenalkan Proton lebih daripada 33 tahun sejak 1983 kemudian siap kereta pertama 1985, maka sudah rakyat telah menanggung lebih daripada 300 bilion. Ini adalah satu angka yang dibuat, RM360 bilion. Kenapa begitu? Kerana AP, kerana excise duty, kerana import duty, pelbagai bayaran atau premium dikenakan disebabkan dasar melindungi kereta Proton. Siapa yang bayar? Rakyat jelata yang membayar, yang terpaksa membayar AP, excise duty yang lebih tinggi, import duty yang lebih tinggi. Sebab itulah kereta di Malaysia jauh lebih mahal daripada negara-negara jiran. Itu adalah satu hakikat yang tidak boleh kita nafikan. Kalau ikut analisa itu, RM300 bilion untuk episod Proton sahaja. Itu pertama. Kedua, apa yang dijawab oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri tadi, kata beliau merasakan kalau kegagalan Proton itu sebab kerajaan tak bagi sokongan. Kerajaan dulu sentiasa diberi satu kertas ataupun memorandum supaya kerajaan bagi bantuan. Pada hari ini tidak guna lagi kita mempertahankan itu. Sebab hakikatnya ialah kenapa Proton perlu mencari satu partner daripada luar negeri, disebabkan kita tidak ada economic skill. Sebab itulah pada masa itu kerajaan syaratkan supaya mereka kena cari, kemukakan satu rationalization plan sebelum kerajaan bagi bayaran lebih daripada 1 bilion itu sebagai bantuan kepada Proton. Adakah rakyat sentiasa akan kerajaan sentiasa didatangi dengan kerugian daripada Proton yang ditanggung oleh kerajaan? Itu pun duit rakyat juga.
Jadi saya rasa ada asasnya kenapa masa itu kita minta. Sebab itulah akhirnya Proton ataupun DRB Highcom terpaksa mencari partner Jili daripada China. Pada masa itu ada satu lagi syarikat iaitu Renault. Dan dibuat perbandingan mana satu yang lebih menarik. Akhirnya pilihan DRB Highcom ialah bersama-sama dengan Jili. Dan ini adalah satu perkara yang tak boleh kita lenyapkan begitu sahaja. Itu memang berlaku. Jadi saya rasa kalau kata sejak keluarkan ini kita tak bayar R&D, itu satu dakwaan yang tidak betul. Perlu kita perbetulkan. Saya kebetulan, saya adalah anggota Jemaah Menteri, saya tahu. Saya boleh hafal apa yang berlaku pada masa itu. Dan pada hari ini kalau kita nak buat satu kereta nasional ketiga, saya minta supaya kerajaan tengok sangat. Kalau kita teguskan, saya nampak tadi dulu yang bangkang semua senyap, tak berani pun seorang apa nak keluarkan soalan tambahan. Itu saya pelik. Akhirnya baru Bukit Bintang bangun. Itu yang saya nampak dalam Dewan. Tapi saya nak beritahu hakikatnya ialah sekiranya kita nak memperkenalkan kereta nasional ketiga, ini bermaksud satu bentuk protectionism akan diberikan, iaitu dasar perlindungan terhadap kereta nasional akan diteruskan. Apakah ini tidak membebankan rakyat? Saya nak beritahu apa yang berlaku sebenarnya. Kita lihat sekiranya pengumuman yang amat buat Perdana Menteri itu sebagai dasar kerajaan akan datang, ini bermaksud apa? Kita tak boleh benarkan kereta itu datang walaupun harga kompetitif, dari segi apa ni performance lebih baik, tetapi oleh kerana terdapat protectionism, maka kita terpaksa gunakan pelbagai kaedah supaya kita dapat melindungi kereta nasional. Itu adalah satu dasar yang perlu dipikir dua kali. Sebab apa? Kita lihat negara jiran, Thailand, diperkenalkan. Thailand memang termasuk pada tahun 1961 sudah mula industri kereta, tetapi dia lebih pada pemasangan alat ganti, lebih pada assembly plant. Tetapi harganya di Thailand banding Toyota ataupun apa jenama sekalipun, kenapa situ lebih murah? Dan oleh kerana kita tahu, kalau dikatakan kita terpaksa kenakan satu import duty ataupun kena satu layanan yang berlainan terhadap jenama asing, maka saya khawatir FTA yang telah kita persetujui sebelum itu akan terjejas. Sebab tu saya minta supaya kita melihat semula apa yang telah dikatakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, supaya akhirnya jangan seperti episod yang berlaku pada Proton, di mana 360 bilion secara indirect, secara tidak terus menerus ditanggung oleh rakyat jelata. Itu yang kita tidak mahu lihat. Dan kita dari pihak pembangkang mahu supaya perkara ini dapat diteliti dahulu sebelum satu keputusan itu dibuat secara tergesa-gesa. Itu adalah pendirian kita pada hari ini. Dan saya minta supaya pihak kerajaan supaya fikir secara mendalam apakah implikasinya terhadap rakyat. Saya tengok sejak Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kemukakan cadangan ini ketika melawat Jepun pada 12 Jun, satu perkara yang kita dapat lihat ialah reaksi daripada orang awam memang jauh daripada jangkaan, iaitu mereka rata-rata tidak bersetuju. Jadi saya nak tanya kepada mereka yang sudah menjadi menteri baru, timbalan menteri baru, kalau pemimpin-pemimpin veteran yang masih dalam parlimen, adakah mereka sudah lupa apa yang mereka pernah laungkan di dalam dewan ini? Dan saya minta supaya kita lihat ini secara objektif. Ini bukan soal siapa kerajaan, siapa pembangkang. Ini atas kepentingan negara, maka kita melakukan sesuatu yang tepat, kerana kesengsaraannya saya tidak mahu rakyat yang menanggungnya. Itulah pandangan kita pada hari ini. Sebab itu saya kemukakan soalan pertama. Terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri yang sudah menjawab tadi. Tetapi pelbagai pertikaian tidak lagi dijawab secara tepat. Saya berharap supaya kita dapat satu jawapan yang lebih telus, yang lebih jitu untuk membantu kerajaan ataupun untuk memahamkan semua rakyat jelata, agar apabila cadangan ini kita laksanakan, ianya langsung tidak membebankan rakyat. Pandangan rakyat perlu didengar.
Kita tidak mahu lagi perkara-perkara yang dahulu yang berlaku pada Proton berulang lagi. Itu pandangan saya dan saya minta supaya media untuk membantu untuk kita menyampaikan pendirian kita tentang isu kereta nasional ketiga seperti mana yang diwawalkan.